Alright, so kita lihat penyerahan Sarawak kepada kerajaan British. Baik, basically kita tahu bahawa selepas Perang Dunia Kedua, Sarawak diserahkan kepada British dan penyerahan ini telah menimbulkan pelbagai reaksi. Dan kita tahu bahawa selepas Perang Dunia Kedua tamat, okay, selepas Perang Dunia Kedua tamat, kita tahu semasa Perang Dunia Kedua tu keluarga Brooke semua telah keluar. Keluarga Brooke telah keluar, okay, pulang ke Australia dan kemudian selepas Perang Dunia Kedua tamat, tentera Australia, okay, telah mendarat di Kuching dan memperkenalkan juga pentadbiran tentera, iaitu British Borneo Civil Affairs Unit ataupun BBCAU. Okay, BBCAU pada 11 September 1945. Dan kemudian setahun kemudian pada tahun seterusnya, pada tahun 1946, British kemudian memperkenalkan BMA, okay, British Military Administration di Sarawak. Dan pada 1 Julai 1946, Vinner Brooke telah menyerahkan Sarawak, okay, kepada kerajaan British. Dan penyerahan inilah yang mendapat tentangan hebat daripada masyarakat tempatan di Sarawak. Dan kita fikir balik, kenapa, apakah faktor-faktor, okay, Sarawak ingin diserahkan kepada British? Apa faktornya, cikgu? Baik, terdapat pelbagai faktor yang menyebabkan Vinner Brooke serahkan Sarawak kepada kerajaan British. Antaranya, pertama sekali, ini selalu keluar dalam peperiksaan. So, take note benda ni. Fahami betul-betul. Okay, kalau tak faham, tanya. Okay, tak faham, tanya. Tulis dalam Zoom chat, boleh bertanya. Baik, pertama sekali iaitu masalah pewarisan tahta. Vinner Brooke ni, okay, kita tahu Vinner Brooke ni raja yang ketiga, selepas James Brooke, kemudian Charles Brooke, kemudian Charles Vinner Brooke. So ada tiga. So Charles Vinner Brooke ni, dia masalahnya tidak mempunyai anak lelaki untuk menggantikan tempatnya sebagai raja. Sedangkan beliau ni semakin tua dan uzur. Maknanya makin tua lah, dah tak lah kan. Malangkala Vinner Brooke pula, dia ada anak saudara tapi dia enggan melantik anak saudaranya, iaitu Anthony Brooke. Okay, iaitu Anthony Brooke ni anak kepada Bertram Brooke. Bertram Brooke ni adik-beradik kepada Charles Vinner Brooke lah. Okay. Jadi dia tak nak bagi kepada anak saudaranya. Mungkin kerana apa? Kerana Anthony Brooke ni sebenarnya adalah pemuda yang masih muda, yang masih mentah, yang masih orang kata apa, suka berhibur ke semua kan. Jadi dia rasa risau nak bagi, okay, pemerintahan Sarawak ini kepada kepada anak saudaranya. Jadi itu masalah pertama, masalah pewarisan tahta. Yang kedua iaitu desakan kerajaan British. Yang kedua, okay, desakan, di mana kalau kita lihat pada 19 Jun 1944, pihak pejabat tanah jajahan, okay, di London, okay, pejabat tanah jajahan iaitu dipanggil Colonial Office, okay, Colonial Office di British mendesak untuk Vinner Brooke memberikan kuasa yang lebih luas kepada British untuk meluaskan penguasaannya di Sarawak. Jadi dengan menjadikan Sarawak sebagai satu tanah jajahannya, so British akan dapat apa daripada tanah Sarawak ni? British pastinya akan dapat menguasai kekayaan ekonomi dan menjaga kepentingan pelaburan-pelaburan British yang terdapat dalam negeri Sarawak itu. Jadi British keep on the desak, kau bagilah pada kita orang, kau pun dah tua kan, bagi je lah kita orang jaga. Kita orang ni, kerajaan British ini akan mampu untuk menjaga pelaburan-pelaburan dan menjaga syarikat-syarikat yang ada di Sarawak tu. So kau jangan risau lah. Jadi itu katanya lah kan. Jadi pada 28 Februari 1945, pejabat tanah jajahan telah mengutus surat, okay, mengutus surat kepada Vinner Brooke tentang pendirian untuk menyerahkan Sarawak kepada British. Keep on
So keep on British mendesak. Bagilah. Alah bagi je lah. Ya, kau susah nak jaga tu. Besar kot Sarawak tu. Bagi je lah. Jadi Vanderbrook dah macam, ah, kau ni kan asyik nak ayalah. Jadi akhirnya Vanderbrook pun setuju untuk serahkan Sarawak kepada British. Itu sebab yang kedua. Desakan demi desakan. Okay? Dan desakan sebenarnya biasa dilakukan oleh kamu semua. Betul tak? Kamu biasa buat desakan tak? Biasa buat desakan kepada ibu dan bapa kamu kan? Bila telefon bila telefon rosak kan? Pak, belilah phone baru. Phone apa? iPhone ke? Ish, kau ni mahal tu. Bolehlah, mak. Alah, bukan selalu nak beli pun. Betul kata Wan. Alah, bukan selalu, mak. Belilah, mak. Abang ada duit separuh ni dalam 500 duit kaya gitu. Mak top up lah. Lepas tu ayah top up lah. Bolehlah. Mak, bolehlah. Jadi kalau anak lelaki, minta dengan mak. Kalau anak perempuan, minta dengan bapa. Itu biasa. Macam tak tahu je. Cikgu tahu lah. Kan? Dia akan ngending kan. Dia akan ngending kepada mak. Mak, mak ni cantik hari ni kan. Lepas tu mak macam, ni nak apa ni? Ni mesti ada benda nak ni. Ni mesti ada benda nak. Mak, bolehlah mak. Nak phone tu. Bolehlah. Hai kau ni. Kau tanyalah abang kau. Tak nak. Tak nak lah tanya abah. Kau budak lelaki memang takkan tanya babah dia. Kan. Tapi kalau budak perempuan, dia boleh straight jumpa abah dia. Bah. Kan. Abah dia tengok anak perempuan dia cair terus. Bah nak phone bah. Nak phone bah. Phone apa? Phone iPhone. Kau ni kan. Phone hari tu dah rosak. Dah rosak. Kalau perempuan senang dapat. Sebab apa? Sebab dia boleh ngendong ayah dia. Budak lelaki susah sikit. Budak lelaki kena minta dengan mak. Betul semua eh? Setuju eh? Jadi sebenarnya korang tahu tak, itu sebenarnya salah satu bentuk desakan tau. Anak cikgu. Anak cikgu tak kira lelaki, tak kira perempuan, semua akan tunggu pada cikgu. Lelaki ke perempuan dia akan tanya pada cikgu. Kan? Dia akan tanya, ya. Ya. Kan? Abang punya kasut bola dah koyak lah. Abang nak beli kasut bola baru lah. Ya. Kan? Ada game nanti ni. Yang mana pula? Yang ini, yang ini. So, itu standard lah tu. Standard lah tu. Mesti sejak gugaran ni. Okay. Baik. Sebab itu, korang tahu tak? Tak, bukan apa. Sebenarnya inilah bentuk ugutan dan desakan. Bukan ugutan lah, desakan. Bolehlah, mak. Bolehlah, mak. Bolehlah. Dia akan pergi dekat dengan mak dia. Mak, bolehlah, mak. Mak, bolehlah. Desakan tu. Mak kau sampai stres. Hey, kau ni hari-hari minta. Hari-hari minta. Yelah, yelah. Besok kita pergi. Masih? Tak ada. Dia habis kuat pun dia akan bebel. Dia akan bebel. Kau ni, oh, kau minta ni macam-macam. Bila mak suruh kemas bilik, kau tak nak. Lepas tu suruh kau sapu-sapu-sapa, tak nak. Lepas tu suruh ni pun tak nak. Itu tak nak, ini tak nak. Dia bebel. Betul tak? Tapi korang ni jenis apa? Jenis yang ketegak sikit. Degil. Kan? Alamak. Itu nanti orang buat lah. Boleh lah, mak. Boleh. Kau ni macam-macam lah. Berarti apa kau minta suruh mak buat. Lepas tu mak minta kau, kau tak buat ni. Akhirnya, kan? Akhirnya, ayolah, ayolah. Cik dia punya bunyi tu. Ayolah, ayolah. Korang ni memang tau. Ingat eh, itu adalah satu bentuk desakan. Okay. Jadi desakan tu berjaya tak? Berjaya. Dalam sejarah pun berjaya, ini kan pula dalam realiti. Berjaya lah. So teknik itu memang berjaya. Okay. So desakan. Okay. So ini memang, okay, memang terbukti lah. Baik. So faktor penyerahan Sarawak, pertama masalah pewarisan tahta, dan yang kedua desakan kerajaan British. Dan yang ketiga, masalah apa? Sama juga, okay, seperti tanah Melayu. Iaitu yang ketiga, iaitu masalah keuangan. Di mana sebenarnya Vanderbrook menghadapi masalah keuangan untuk memulihkan Sarawak selepas tercetusnya
Perang Dunia Kedua. Sebab ekonomi Sarawak terjejas, iaitu lombong minyak, okay, semua musnah, ladang getah pun dah terbiar. Kemudahan kesihatan, kemudahan pendidikan, jalan raya, lapangan terbang, semua kena dibaiki. Jadi Vinyl Group tidak mampu untuk membangunkan negeri Sarawak semula. Kan? Jadi Vinyl Group pun tahu, aku tak ada modal lagi dah. Okay, nak membangunkan, nak repair semua yang ada di Sarawak ini. Jadi sebab itu Vinyl Group telah menyerahkan Sarawak kepada British. Tiga sebab ini. Okay, so ingat tiga sebab ini, tiga faktor ini. Pewarisan tahta, desakan kerajaan British dan juga masalah keuangan. Baik. So kalau kita lihat, semasa Sarawak berada di bawah pemerintahan Jepun, kerajaan sementara telah diwujudkan, pengerusinya ialah Bertram Brooke dan juga Anthony Brooke. Sementara Oliver Stanley setiausaha tanah jajahan berunding dengan kerajaan sementara itu, okay, pada tahun 1944 untuk membolehkan British mengambil Sarawak. Namun begitu, Bertram Brooke dan juga Anthony Brooke menolak tawaran itu. Maknanya Bertram Brooke dengan Anthony Brooke, dia dah tak nak sebenarnya. Tak nak bagi Sarawak kepada British. Tapi bila British minta dengan Vinyl Group, Vinyl Group fikir panjang. Jadi dia kata, aku tak ada duit, aku pun dah tua, tak ada orang nak wariskan tahta. Kemudian kau ni asyik minta aja kan. Bagilah. Jadi itu okey antara faktor kenapa okey Sarawak diserahkan kepada British. Baik. Bagaimana proses penyerahan Sarawak kepada British? Ini korang kena tengok betul eh. Korang tengok eh. Proses penyerahan Sarawak kepada British, kalau kita lihat, okay, melalui proses seperti berikut, iaitu pejabat tanah jajahan, iaitu kita kata sebagai pejabat colonial office, mengutus surat, okay, kepada J.R. Vinyl Group untuk meminta beliau menandatangani surat perjanjian dengan George Henry Hall, iaitu setiausaha tanah jajahan. Dan pada 24 Oktober 1945, beliau pun setujulah serahkan Sarawak kepada British. Jadi, untuk setuju serahkan Sarawak kepada British, dia tak boleh main bagi tu je. Dia tak boleh main bagi macam tu je, tak boleh. Sebab Vinyl Group sedar bahawa tanah itu dia yang manage. Walaupun dia raja, Raja Putih Sarawak, tetapi tanah Sarawak itu masih lagi ada ketua-ketua suku kaum. Ketua suku kaum Iban, ketua suku kaum Bidayuh, Melanau, okey, kena tanya diorang dulu. Diorang setuju ke tidak? Secara umumnya saya setuju. Contoh Vinyl Group eh. Vinyl Group kata okey, secara umumnya saya setuju nak serahkan Sarawak pada British. Tapi saya kena tanya dulu ketua-ketua suku kaum ni. Takut nanti diorang menentang saya. So kena dapatkan persetujuan daripada ketua suku kaum tu. Maka oleh sebab itu Vinyl Group telah menghantar setiausaha peribadinya, iaitu Gerard T. McBrien. Untuk apa? Untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua-ketua tempatan, iaitu ketua-ketua suku kaum itulah. Jadi, okay, Gerard T. McBrien pun pergilah dapatkan tanda tangan itu. Kemudian, bila dapat tanda tangan itu, Gerard T. McBrien ini pulang ke England bersama-sama dengan dokumen yang ditandatangani oleh ketua tempatan Sarawak. Vinyl Group bila tengok, kau dah dapat dah semua sign ni. Ada? Ini ketua suku kaum Iban, ini ketua suku kaum Mulu, kaum Melanau, Bidayuh, semua dah sign. Semua dah sign. Maknanya semua setuju. So Vinyl Group kata, okey, semua dah setuju. Okeylah. Kita serahkan Sarawak kepada kerajaan British. Masalahnya di sini, penyerahan itu dibuat tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. Tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. Kita terfikir kat sini, kalau Gerard T. McBrien dapat tanda tangan tu, bukankah ketua-ketua itu telah mengetahui tentang plan, iaitu nak serahkan Sarawak kepada British? Kenapa pula pengetahuan rakyat pengetahuan tak tahu kan?
So ketua je tahu. So mungkin kamu kata mungkin ketua tempatan je tahu. Okey, kita tengok sekejap lagi. Jadi kerajaan British okey mengarahkan Vinerbrook mengarahkan Vinerbrook supaya pergi dapatkan kelulusan majlis negeri, iaitu ada majlis negeri Sarawak. Maknanya majlis negeri ni adalah satu mesyuarat yang dianggotai oleh ketua-ketua kaum. Dan persetujuan rakyat Sarawak terlebih dahulu. Baik. So ada yang kata bahawa cikgu boleh tak ulang kali apa yang proses Vinerbrook hantar setiausaha tu. Okey. Ya, yeah, betul. Jerati negeri setiausaha peribadi Vinerbrook. Okey. Sebenarnya kita tahu bahawa Sarawak memanglah raja dia Vinerbrook. Tapi bila raja dia Vinerbrook nak serahkan Sarawak kepada British, dia nak serah, dia kena dapatkan persetujuan daripada ketua-ketua suku kaum yang ada di Sarawak, iaitu ketua kaum Iban, ketua kaum Melanau, ketua kaum Bidayu. Kena tanya dia orang dulu dan dapatkan tanda tangan dia orang, tanda setuju. Jadi Vinerbrook hantar dia punya setiausaha, dia punya secretary, personal secretary dia, iaitu Gerard T. McBrien. Okey, kau pergi dapatkan okey persetujuan ketua-ketua tempatan tu dan dapatkan tanda tangan mereka, tanda setuju. Okey. Gerard T. McBrien pun pergilah jumpa ketua-ketua tempatan itu dan dapatkan tanda tangan. So bila dah dapat tanda tangan, Gerard T. McBrien ini pun pulanglah ke England bersama-sama dengan dokumen itu okey yang telah ditandatangani oleh ketua tempatan Sarawak. So Gerard T. McBrien. Nah, okey, Vinerbrook. Nah, inilah dia laporan tentang okey persetujuan ketua-ketua tempatan tentang penyerahan Sarawak. So Vinerbrook pun ambil, Vinerbrook pun tengok. Oh, ketua kaum Iban pun dah tanda tangan, ketua kaum Melanau pun dah tanda tangan, Bidayu pun dah tanda tangan. Tanda dia orang setujulah ni. Okey, kalau dia orang setuju, bermakna kita proceedlah untuk serahkan okey Sarawak ini kepada British. Namun begitu, penyerahan itu, this statement, penyerahan itu dibuat tanpa pengetahuan rakyat Sarawak. So persoalan di sini, ada satu bentuk persoalan, iaitu kalau dah tanda tangan ketua-ketua tempatan, macam mana rakyat Sarawak tak tahu? Takkanlah ketua-ketua tempatan itu tidak ceritakan kepada penduduk-penduduk dia? Takkan tak ceritakan kepada orang-orang dia tentang plan Vinerbrook nak serahkan Sarawak kepada British? Takkan tak tanya, takkan tak takkan tak tahu kan? Okey, tak apa, itu tak apa. Nanti kita akan cerita di sebaliknya apa yang berlaku. Baik, bila Vinerbrook dah ada semua tanda tangan itu, so dah bagi pada kerajaan British, okey, dan ini berlaku menyebabkan penentangan. Kerajaan British kata apa? Okey, dah ada tanda tangan ni. Tapi saya dengar-dengar cerita kat Sarawak tu ada penentangan. Macam mana boleh ada penentangan pula kalau semua dah ada tanda tangan ni? So macam inilah. Vinerbrook, kau pergi dapatkan kelulusan majlis negeri tu. Majlis negeri ialah okey, kita kata persidangan bagi ketua-ketua tempatan, persidangan mesyuarat ketua-ketua tempatan. Kau pergi minta sign tanda tangan daripada semua ahli majlis negeri itu dan persetujuan rakyat Sarawak terlebih dahulu. Pergi tanya dulu. Pergi. Jadi kali ini okey, kerajaan British hantar dua orang ahli parlimennya sekali. Iaitu sekali lagi dua orang ini, LD Gammons dan juga Rhys Williams. Familiar tak nama ni? Familiar tak nama ni? Familiar. Familiar kan? Iaitu masa bila? Masa bila, Man? Williams, saya rasa saya pernah dengar dalam SBUB. Kejap. Entahlah, tak pasti. Okey. Saya kenal dua orang. Okey. Perasan tak? LD Gammons dan Rhys Williams inilah juga yang telah dihantar oleh Parlimen British untuk meninjau penentangan orang Melayu terhadap Malay Union.
Inilah dia orangnya, orang yang sama. Maknanya orang yang sama dihantar oleh kerajaan British untuk tengok okey, tentang penentangan Melayu Union di tanah Melayu. Kan dia orang pergi, mula-mula pergi ke Kedah, pergi ke Perak, tengok orang berarak beramai-ramai kat tepi jalan semua tu kan. Inilah dia dua orangnya. Kemudian apabila kes di Sarawak pula, mereka juga yang dihantar oleh British untuk membuat tinjauan. Jadi, mereka tiba di Kuching pada 2 Mei 1946 dan hasil tinjauan itu mendapati sebahagian besar pribumi. Pribumi ni maknanya anak jati Sarawak menentang penyerahan Sarawak. Okey, orang Cina yang ada di Sarawak menyokong penyerahan Sarawak. Terdapat juga penduduk yang sebenarnya tidak memahami maksud penyerahan Sarawak. Kau tahu tak faham tu maksudnya apa? Maksudnya dia tak faham pasal apa tau. Dia kata apa tau? Okey, sekarang ni kita orang di bawah Vinebrook. Lepas tu Vinebrook nak serahkan Sarawak kepada British. Apa beza dia? Vinebrook tu bukan British ke? Macam bagi British kepada British. Daripada British bagi kepada British. Apa beza dia? Nampak tak? Jadi sebab itu ada yang tak faham. Sebenarnya Vinebrook tu mewakili mewakili pemerintahan Raja Putih. Okay. Manakala British mewakili kerajaan British. Pemerintahan Brooke dengan British. Beza. Beza. Pemerintahan Brooke, kamu tahu tak? Pemerintahan Brooke ni sebenarnya adalah pemerintahan beraja. Dia pakai sistem raja tau. Sebab itu Brooke, James Brooke, Charles Brooke, Charles Vanier Brooke dianggap sebagai Raja Putih. Ataupun dipanggil Raja Brooke sebab pemerintahan dia menggunakan sistem raja. Jadi bila Vanier Brooke datangkan, ini raja kita. Ini raja kita. Ini orang-orang Sarawak. Cikgu cuba contohi orang Sarawak. Okey, ini raja kita. Ini raja kita. Ampun semua, ampun, ampun. Raja kita ini. Ini Raja Brook. Jadi pemerintahan secara beraja. Jadi apa-apa pun tanya raja. Okey, kamu nak buat apa itu? Itu nama buat itu. Pergi tanya raja dulu. Pergi tanya raja dulu. Jangan memandai-mandai suka-suka kamu ya. Contoh. Jadi pergi tanya. So pemerintahan beraja. Kalau yang British itu, okey, iaitu merujuk kepada kerajaan British di England sana. Jadi penyerahan Sarawak ini maknanya penyerahan sistem pemerintahan beraja oleh Raja Brooke ini serahkan kepada kerajaan British sebagai negeri jajahan. Maknanya tanah Sarawak akan jadi negeri jajahan British lah. Jadi rakyat Sarawak tak faham. Dia just tak faham. Apa? Brooke tu British. Nak serah pada British. Apa beza dia? British kepada British. Dia sama je. Tak faham lah. Nampak. Jadi, itu yang kita boleh gambarkan, kita andaikan. Oh, yelah. Macam tak faham kan? Jadi, so sebahagian besar pribumi menentang penyerahan Sarawak. Okay, orang Cina sokong. Okay, ada juga penduduk yang tak faham tentang maksud penyerahan Sarawak itu. Dan laporan Gammons dan Rhys Williams berkaitan dengan isu penyerahan Sarawak telah dibawa ke Majlis Negeri untuk diundi. Cikgu, yeah. Tak ada kekeliruan kat sini. Ah. Kerajaan British dia beritahu dia mengarahkan Vinebrook. Mengarahkan? Dia mengarahkan Vinebrook untuk mendapatkan kelulusan Majlis Negeri dan persetujuan. Yeah. Awak betul tak cikgu? Betul. Tapi at the same time, kenapa juga dia nak pergi hantar dua orang ahli parlimen dia tu, yang Gammons dengan Rhys Williams? Adakah sebab dia nak tengok sendiri adakah betul rakyat Sarawak tu diterima ataupun Vinebrook menipu? Ya, betul. Sebenarnya apa tujuan kerajaan British hantar dua orang parlimen ni sebenarnya adalah untuk tengok untuk membuat tinjauan. Betul ke Vinebrook ni dapatkan tanda tangan? Betul ke okey, Vinebrook ni akan minta okey kepada Majlis Negeri? Jadi itulah yang telah dilakukan oleh Gammons dan juga Rhys Williams. Jadi inilah dia hasil tinjauannya. Okey, sebahagian besar menentang, ada orang Cina menyokong, manakala ada penduduk yang tidak faham tentang
maksud penyerahan Sarawak. So, laporan Gang Mas Darius William ini berkaitan dengan isu penyerahan Sarawak ini telah dibawa ke Majlis Negeri untuk diundi. So, apakah yang Majlis Negeri itu buat? Kita akan tengok sekejap lagi. Kita berhenti sekejap untuk menghormati azan asar. Mengapa orang Cina menyokong? Nanti kita tengok. Okey, kita berhenti sekejap untuk menghormati azan asar sekejap ya. Okey. Prinsip ke-8 dalam Perlembagaan 1941. Prinsip ke-8 maknanya perkara nombor 8 lah dalam Perlembagaan 1941 menyatakan bahawa pemerintahan sendiri akan diberikan kepada rakyat Sarawak. So, menurut perlembagaan ini, penduduk Sarawak akan dibimbing untuk mentadbir negeri mereka sendiri. Namun begitu, tindakan Vinerbrook serahkan Sarawak kepada British telah melanggar prinsip ke-8 ini. Jadi, beliau secara umumnya telah menafikan hak rakyat Sarawak untuk mendapatkan pemerintahan sendiri seperti yang termaktub dalam perlembagaan ini. Okey, baik. Cikgu yakin ramai yang tak faham. Tiba-tiba muncul Perlembagaan 1941. Apa benda tu, cikgu? Okey, korang faham tak faham ni? Tak faham. Okey, baik. Dia macam ni. Okey, tak faham eh? Okey, ni cikgu nak explain. Okey, sekejap. Ada air dan tak ada air. Dah kering dah air. Okey, baik. Dia macam ni. Okey, untuk pengetahuan kamu. Untuk pengetahuan kamu, sebenarnya, okey, kita tahu bahawa James Brooke telah memerintah Sarawak pada tahun 1841. Okey, 1841. Kemudian, okey, diteruskan pula oleh anak saudaranya Charles Brooke. Kemudian diteruskan lagi oleh Charles Vinerbrook. Baik. Kemudian apabila pada tahun 1941, bermakna apa? Genaplah 100 tahun. 100 years eh. Genaplah 100 tahun pemerintahan keluarga Brooke di Sarawak. Maka Vinerbrook pada tahun 1941 itu telah mengisytiharkan bahawa okey, Vinerbrook kata apa? Okey, Sarawak ini akan saya serahkan kepada penduduk-penduduk tempatan untuk diperintah sendiri. Okey, dan saya nak buat satu perlembagaan baharu, iaitu undang-undang baharu, iaitu dipanggil Perlembagaan 1941. Dan dalam Perlembagaan 1941 itu ada tulislah bahawa sebenarnya okey, Raja Brooke ini akan memberikan tanah, akan memberikan kawasan ini, kawasan Sarawak kepada penduduk tempatan untuk ditadbir sendiri. Okey. Jadi perkara ke-8 bahawa memang nak berikan kuasa itu kepada penduduk tempatan. Semua penduduk dah suka. Ketua-ketua tempatan kata, "Yes, akhirnya kita berjaya untuk memerintah sendiri Sarawak." Yes. Pam. Pada bulan Februari 1940, no, pada bulan Disember 1941 dan awal 1942, okey, Jepun telah mendarat di Sarawak. Bila Jepun mendarat di Sarawak, Vinerbrook pun lari. Oh, kita kena serang dengan Jepun. Lari. Bila lari, Jepun telah memerintah Sarawak selama 3 tahun setengah. Sehinggalah kekalahan Jepun pada 1945. Kalah 1945, Jepun balik, kemudian BMA datang ke Sarawak dan Vinerbrook pun datang ke Sarawak. Dia tengok, aku ni dah tua kan, tapi tengok Allah, Sarawak ni hancur, jambatan hancur, jalan raya hancur, dimusnahkan oleh Jepun. Aduh, banyak kos ni. Tak boleh ni. Tak boleh buat apa-apa ni. Kan banyak belanja ni. Datang British. British kata apa? Vinerbrook, apa susah? Kau bagi je lah kat kita orang. Biar kita orang yang jalankan. Biar kita orang manage Sarawak ni. Kan? Betul ni? Iya, kau bagilah kat kita orang. Kemudian Vinerbrook pula, dia tak tahu
bila Jepun dah kalah, dah balik, final baru pula muncul, ketua-ketua tempatan gembira. Yes, raja kita dah balik. Okey, raja kita dah janji hari tu pada perlembagaan 1941 nak bagi Sarawak ini pada kita orang untuk kita orang manage. Tiba-tiba Vinyl Brook serahkan Sarawak kepada British. Ketua-ketua tempatan terdiam. Bukankah dalam perjanjian hari itu 1941 Vinyl Brook nak bagi Sarawak pada kita? Apa sahaja dia bagi Sarawak pada British pula? Ini tidak adil. Telah melanggar perjanjian 1941. Vinyl Brook tak ingat. Ya, betul Siti Nurhafizah. Maknanya Vinyl Brook telah melanggar perjanjian yang dia buat sendiri. Nyanyuk sangat kot, dah tua. Itulah. Jadi ketua tempatan marah. Kata, ini tidak adil, kata kau nak bagi pada kita orang. Tiba-tiba kau nak bagi pada British. Apa cerita ni? Siapa tua cikgu? Vinyl Brook. Kan kita tahu tadi, Vinyl Brook kan dah tua dan uzur. Tak ada anak pula tu. Itulah siapa suruh tak kahwin. Lain kali kahwin. Dah kahwin dapat anak. Jadi anak itu boleh mewarisi pemerintahan raja tu. Ini tak nak bujang sampai ketua. Siapa suruh? Okey. Jadi okay, pengajarannya anda semua, janganlah bujang sampai ketua. Ya. Harta yang banyak nanti nak bagi kepada siapa? Tak tahu kan. Jadi kalau tak tahu nak bagi pada siapa, nanti buat surat wasiat ke kan. Tulis nama cikgu eh. Tapi cikgu pun belum tentu tak ada, belum tentu ada, tak ada lagi dah kan. Contoh-contoh tu. Jadi sebenarnya itulah masalah-masalah dihadapi. Jadi ketua tempatan tak setuju. Ini telah melanggar perlembagaan 1941. Kata nak bagi pada kami. Sekarang boleh faham? Sekarang boleh faham eh? Boleh. Okey, baik. Sebab perlembagaan 1941 tu dia tak mentionkan dalam buku. Sebab itu kita pembelik. Mana datang pula perlembagaan 1941 kan? Jadi itulah yang berlaku sebenarnya. Okey. So, faktor pertentangan yang pertama kerana tindakan Vinyl Brook tu serahkan Sarawak pada British adalah bertentangan dengan perlembagaan 1941. Baik. Yang kedua, Vinyl Brook mengetepikan wasiat Charles Brook. Wow. Vinyl Brook mengetepikan surat wasiat Charles Brook. Tahu mengetepikan? Mengetepikan tu maksudnya apa? Okey, dia nak buat keputusan. Okey, dia sepatutnya refer kepada kepada wasiat tu contohnya. Okey, kepada wasiat itu. Tetapi masih tak ya. Tak ya. Aku buat apa keputusan sendiri. Maknanya wasiat itu telah diketepikan. Parutlah jok. Amboi. Nan, amboi. Pekak Kelantan mu ni. Okey, baik. Okey, jadi Vinyl Brook mengetepikan surat wasiat Charles Brook tu. So Vinyl Brook telah membuat keputusan tanpa berbincang. Okey. Keputusan tanpa berbincang dengan raja muda iaitu Anthony Brook dan tuan muda iaitu Bertram Brook. Dia tak bincang dulu. Jadi golongan menentang penyerahan mahu memulihkan pemerintahan dinasti Brook supaya dapat menuntut kemerdekaan dengan mudah. Okey. Dalam surat wasiat tu ditulis apa cikgu sebenarnya? Dalam surat wasiat Charles Brook tu, okey, Charles Brook bapa kepada Vinyl Brook bapa Vinyl Brook, Charles Brook telah menulis bahawa apa-apa keputusan sila bincang dengan Bertram Brook, adik kamu, dan juga Anthony Brook, anak saudara kamu. So kena tanya ahli keluarga lain. Apa-apa keputusan pun, itu wasiat yang ditulis oleh Charles Brook. Tapi Vinyl Brook langgar. Vinyl Brook buat keputusan tanpa berbincang dengan raja muda dan tuan muda. Dan ini bermaksud telah melanggar surat wasiat Charles Brook. Okay. Sebab surat wasiat Charles Brook kata apa? Nak buat keputusan, pergi tanya dengan
raja muda dengan tuan muda. Jangan buat keputusan sendiri. Tapi Vinyl Group buat juga keputusan sendiri. Ya. Baik. Kemudian golongan yang menentang penyerahan ini. Okey, iaitu golongan-golongan yang diketuai oleh Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah tu kan. Dia mahu, okey, instead of daripada pemerintahan Jepun dah habis, sekarang BMA, okey, kami orang sebenarnya nak pemerintahan macam dulu, dinasti Brook dulu. Kami nak pemerintahan raja Brook dulu. Kami nak yang itu. Kami tak nak kerajaan British. Bila tanya kenapa nak pemerintahan macam Brook dulu? Senang, supaya bila apa-apa pun kita boleh refer pada raja. Dan raja kami dulu tu dah janji nak bagi kami kemerdekaan. Nampak tak? Jadi kami nak pemerintahan macam dulu balik, supaya kami boleh menuntut kemerdekaan dengan lebih mudah. Sebab raja kamu telah berjanji, raja kami ni telah berjanji nak bagi kami kemerdekaan. Jadi Vinyl Brook telah mengetepikan surat wasiat Charles Brook. Astaghfirullahaladzim. Kan Anan Kilang. Ini kalau kita jumpa, okay, Vinyl Brook kan. Ya, yeah, kalau kita jumpa Vinyl Brook, okay, kalau kita jumpa Vinyl Brook sekarang, okay, katakan dia hidup, oh dia nak bagi apa, nak bagi Sarawak kepada British. Kamu boleh tak jumpa dia, kamu cakap kepada dia, astaghfirullahaladzim, kau dah lupa ke bro? Wasiat bapak engkau tu yang kata kalau nak buat keputusan, pi tanya. Pi tanya pula. Tanya adikmu, anak saudara mu tu. Tok Sri buat keputusan sendiri. Mu niga gitu. Baik. Jangan cikgu tak faham. So, Vinyl Brook akan macam ni. What the hell are you talking about? What the hell? Dahlah datang ke Sarawak, cakap Kelantan. Allah, pening. Allah, pening. Jadi, jadi boleh tak cakap macam tu? Astaghfirullahaladzim. Kau ni tak sedar diri. Ingatlah. Cik, siap pesan dengan Vinyl Brook. Ingatlah. Ingat Tuhan yang satu. Vinyl Brook kau nak cerita macam tu. Mana maunya? Okey, baik. Cikgu tahu berapa masa? Banyaklah. Okey. Sebab okey, cikgu masuk universiti, bila masuk UPM, kita akan jumpa dengan pelbagai negeri tau. Pelajar kawan-kawan daripada pelbagai negeri. Jumpa orang Kelantan, jumpa orang Perak, jumpa orang Kedah, jumpa orang Johor, jumpa orang Sabah, jumpa orang Sarawak. That's why kalau cikgu, pelajar-pelajar SPM, siapa-siapa yang dah habis SPM, dia kata, oh saya nak masuk kolej lah cikgu. Nak masuk kolej. No. Cikgu kata apa? Pergi masuk U. Masuk U, kamu akan jumpa macam-macam orang dan juga kamu akan bergaul dengan mereka semua. Kamu akan dapat kawan dari seluruh Malaysia. Itu yang terbaik. Jadi, sebab itu cikgu tahu macam-macam orang sebenarnya. Kawan-kawan dulu pun pelik-pelik kan? Macam itulah. Baik. So, pertama, tindakan Vinyl Brook bertentangan dengan Perlembagaan 1941. Yang kedua, Vinyl Brook mengetepikan surat wasiat Charles Brook. Astaghfirullahaladzim. Okey, baik, seterusnya. This is Gerard T. McBrien menggunakan muslihat. What? Gerard T. McBrien menggunakan pelbagai muslihat seperti tekanan, desakan, pujukkan, sogokkan. Sogok ni bribery, bribery untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan ketua tempatan ni dilantik oleh siapa? Ketua tempatan adalah ketua-ketua suku kaum. Ya, yeah, dilantik oleh siapa? Oleh kaum dia sendiri. Dilantik oleh kaum sendiri. Kaum sendiri contohnya, okey, contohnya suku kaum Iban. So orang-orang Iban, penduduk-penduduk Iban, orang-orang Iban, mereka lah yang memilih ketua mereka sendiri. Jadi cikgu, macam mana Gerald T. McBrien ni boleh desak? Okey. Boleh mendesak dengan memberi tekanan,
Okay, dengan beri tekanan. Dekat tekanan dia tu sama macam dekat Negeri Semenanjung itu, kalau dia tak setuju, kena gantikan dengan yang lain. Okey, baik. Ada kemungkinan besarnya macam tu. Okey, ada kemungkinan besarnya mungkin kalau kau tak setuju nanti orang lain pun setuju. Itu mungkin. Tak, maksud saya digantikan ketua tempatan tu, adakah diguna muslihat tu juga? Tidak. Cikgu tak yakin dia akan gunakan tindakan untuk, oh kalau kau tak nak sign, okey anak kau akan naik, ya? Tak ada. Untuk dasarkan dengan cara menggantikan okey ketua pemerintahan tu, tidak. Tetapi memberi tekanan bahawa kalau kau tak sign, kita orang akan serang kau. Kau tak ingat ke dulu, okey James Brooke, okey kita orang punya dulu James Brooke tu, okey pernah menyerang orang Iban dan juga memusnahkan kubu pertahanan Iban. Kau nak ke kita orang serang lagi? Kalau kau tak nak apa diserang lagi, kau sign sekarang. Itu bentuk desakan dan tekanan. Jadi itu antaranya pujukkan, okey, dan juga sogokkan untuk mendapatkan persetujuan. Okey, kau ingat tak dengan cara-cara ini pelbagai muslihat seperti tekanan desakan sama seperti apa yang berlaku di tanah Melayu yang digunakan oleh siapa? Siapa guna teknik ni di tanah Melayu? Sir Harold McMichael. Yes. Maksudnya Malayan Union waktu itu Harold McMichael guna tekanan desakan, okey, ugutan, tipu muslihat dan sebagainya. Rupa-rupanya okey di Sarawak ada juga seorang lagi jerat Tim McRyan. Sama perangai. Syaitan ni rojim. Okey. Jadi kedua-dua ini menggunakan muslihat yang sama. Sogokan tu macam rasuah ke cikgu? Ya betul, sogokan tu ialah rasuah. Rasuah. Tapi sebenarnya kalau cikgu lah, okey, kalau cikgu lah. Kalau cikgu lah. Kita pause dulu.